Semua negeri datang, bhai. Sendat, bhai. Parking. Kesana ke sini, kesana ke sini, kesana. Kesana ke sini. Tak jumpa-jumpa parking. Guys, dah dapat, dah register. Okay. Sampai pun sudah, sampai. Baru sampai. Jalan-jalan lu, usi-usi lu. Ha. Ha, Encik Salai. Ni tik. Ha, Encik Salai. Ni tik. Yang kecil je lah, yang besar. Jalan dah jauh lagi. Jalan dulu. Ha. Boleh jalan dulu nanti datang. Ha, tingkat ni luar negara ni, Korea, Indonesia. Ha. Ha, lain tingkat lain negara eh. Tingkat ni Indonesia ni business. Dendeng, apa kopok. Macam ada bhai. Makanan Korea pun ada. Banyak lagi sampai tingkat bawah. Jalan tu. Ini baru tingkat kedua ni. Kunci. Ah, kunci. Tarik kunci. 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 Dia yang itu lain. Ini dia punya daun merata macam tu. Ini daun dia tegak. Daun dia macam ni. Taiwan. Taiwan. Taiwan halal. Korea. Mesti ada, semua ada. Mesti ada, semua ada. Ni apa ni? Ni Aceh. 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 Apa ni? Kurkura eh? Mini shit kurkura. Keripik nangka. Keripik apple. Okay, jalan. Ni apa? Jusung Farm. Jepun. Yupong. Korea. Tteokbokki. Donghaeyong. Cek nasi. Naran. Ni apa ni? Pakistan. Beras. Beras Pakistan biasanya. Beras. Beras Pakistan. Madu Pakistan. Bang Edi tu, Abang Edi ke? Ini Bangladesh. Ha. Tak dapat. Craft. Ah, awek Bangladesh. Awek Bangladesh. Ha. Bidora bag. Apa tu? Buah. Banyaklah bhai. Maria tu Argentina sana semua ada. Warning seh. Ni baru tingkat 2. Ada lagi kat bawah. Ha, tu China. Pani nak turun bawah pula. Korang datanglah sendiri ya. Okey, mantap. Tadi pergi booth Indonesia tadi tu beli ni lah. Kan? Bila kita tunjuk. Ha. Bila tanya-tanya dia convert lah duit dia. Baru RM4-5 je ni. Kita bagi RM10 terkejut dia. Murah gila. Ha, cuma nak membeli lah ada problem sikit. Ha, sebab bahasa.
Dia nak convert-convert dulu. Harga convert. Eh, bye. Tengok high quality halal certificate meat from Uruguay. Dia masak. Masak boleh makan rasa apa? Daging Uruguay. Daging eh? Daging Brazil. Halal do Brazil. Ini tingkat lain. Tingkat lain. FGV, FGV. Oh, ni Malaysia ni, Malaysia ni. Bahagian mesin-mesin. Ah, ni tingkat lain, tingkat lain. Ni kitchen halal punya kulinari. Ada pertandingan kot. Lana, tengok daging kerbau beku halal tanpa tulang. Hai, betul daging kerbau aje. Dia memang daging kerbau aje. Bukan. Dia dah tulis tu nampak. Kerbau. Gloria Jeans Coffee. Korea, Korea. Beli masak sini kat rumah. So, dia coating on, dia memang crunchy. Dia crunchy boleh tahan 3-4 jam. So, daging ayam kena letak ini, kena taruh ini, kena ini. Tiga ni, which? Ayam dikeraskan. Dia ada menu macam, you coat, then you goreng. Goreng, siap. Ambil seorang, tak pepper salt, sini powder. Ini barang kita jadi pepper salt, ini untuk coating. Coating, yeah. Salut, salut. Ha. Betul. Ni, berak dak. Berak dak. Bahagian dada je. Dada satu ketul. Itu seekor. Jadi dada saja. Yang ni apa ni? Ni jantung. Lidah. Lidah itik pun ada. Itu tulang itik depan ni.